好，我们在开始之前，我们一起同心默祷。기도 보도록 하는 다른 파티. 아멘. 好，我们接着来看第六章。到了第六章，就是有关于谈到祭司的一个职任跟工作啊。Sampai ke fase enam, itu adalah tentang tugas tanggung jawab imam. 前面最主要在谈就是说五祭啊，它里面这个每个祭里面要怎么去献呢？Beberapa pasal sebelum itu yang utama adalah tentang lima korban, yaitu bagaimana persembahkan lima-lima korban itu. 第六章到第七章最主要谈说每个祭里面，那祭司他要如何去执行这个工作，而且祭司可以在这祭里面他可以得到什么。Manakala fasa enam sampai fasa tujuh, dia harus tertumpu kepada imam, iaitu bagaimanakah imam menjalankan tugas mempersembahkan korban itu dan apakah bahagian-bahagian untuk imam itu. So, we also saw that God in his priest's work, God gave these priests some rights, some safeguards.Dan kita boleh melihat bagaimana Allah telah memberikan jaminan dan juga hak yang sepatutnya bagi imam-imam di dalam tugas pelayanan mereka. Jadi dalam teks ini, kita akan kaji daripada fasa 6, kita imamat fasa 6 sampai fasa 7.好，我们先来看第一个部分哦，祭司与献祭。我们从六章的第八节到第十三节啊。Kita tengok dulu bahagian pertama, yaitu imam dan persembahan korban itu daripada imamat pasal enam ayat lapan hingga tiga belas. 这边提到祭司的三个很重要的工作。Di sini memberitahu tentang kerja-kerja penting bagi imam sewaktu mempersembahkan korban. 第一个，祭司的工作要让这个坛火常常烧，不可以熄灭啊。Satu, kerja imam ialah mesti pastikan api pada mezbah itu tetap menyala, tidak padam. 好，第十二节特别提到说啊，都要摆上这个燔祭，献长献的燔祭啊。Dan ayat 12 berkata itu adalah korban pakaran di atasnya yang dipersembahkan, yang tetap dipersembahkan. 第三个，服事的时候，他必须穿上这个细麻布的衣服啊。Dan waktu mereka menjalankan tugas, mereka mesti mengenakan pakaian kain linen halus. Ini tiga hal bagi kita sekarang yang sangat penting. Dan ini pun satu peringatan yang agak besar kepada pendeta-pendeta hari ini. Kita lihat tanah yang selalu terbakar. Ada satu kerja yang sangat penting. Anda tidak boleh membiarkan tanah.Kita tengok dulu, api mezbah harus dipelihara menyala, iaitu imam mesti pastikan api pada mezbah itu tidak padam. Dalam Tentang api mezbah harus dipelihara menyala, dalam fasa ini sudah diberitahu ada sebanyak lima kali.为什么祭司的工作对于堂火的这个不可以灭啊？这个工作非常的重要呢。Jadi kerja memastikan api mezbah tidak padam adalah kerja yang sangat penting. 如果祭坛没有火，代表已经没有献祭了。Kalau mezbah tidak ada api, bermakna tidak ada orang persembahkan korban. 当人不再献祭的时候，代表人与神的关系重新又断掉了。又断绝了哈，我们就不再侍奉神，所以这个火就是一种侍奉神的一个过程哈。Kalau tidak ada api pada mezbah, api sudah padam, bermakna pelayanan itu terputus, tiada sudah pelayanan itu. 所以祭坛有火才能够常常来献祭。Kalau mezbah ada api, barulah ada persembahan korban yang dipersembahkan selalu. 所以祭司所要的工作就是维持这个坛火，不要让它熄灭掉了。Jadi satu tugas utama golongan imam ialah pastikan api mezbah tidak padam. Kita lihat dalam Kitab Samuel, dalam Samuel disebut tentang Eli dan zaman itu. Kita tahu di dalam Kitab Samuel ada mencatat tentang zaman Eli itu. Tuhan bagaimana menggambarkan? Seperti Eli yang berusia, dia berkata, "Tuhan sedikit tidak ada mukjizat." Seperti di dalam Allah menggambarkan.好
Tetapi pada waktu itu muncul seorang yang sangat penting. 他说神的灯神的火在殿里面还没有熄灭，撒母已经睡了，这是神预备的器皿。Yaitu pada waktu itu ada yang memastikan bahwa lampu di dalamnya tidak padam, api tidak padam, yaitu Tuhan telah sediakan seorang muda. 所以撒母的出现也是当时代一个信仰一个很重要的过程。 Jadi kemunculan Samuel adalah satu proses yang sangat penting untuk kepercayaan umat pada waktu itu. 所以撒母是神所预备的一个器皿，就是一个火来延续圣殿的献祭，还有关于赎罪的事情。 Jadi Samuel adalah yang disediakan oleh Allah untuk meneruskan nyalaan api di dalam bait suci, yaitu untuk meneruskan kepercayaan dan pelayanan. 好，这个坛火要常常烧，有两件事情要特别的注意。 Kalau mau memastikan api mesbah senantiasa menyala, ada dua perkara yang mesti diambil perhatian. 好，我们来看第十二节，利未记六章的第十二节。 Kita tengok Imamat pasal 6 ayat 12. 坛上的火要在其上常常烧着，不可熄灭，祭司要每日早晨在上面这个烧柴。所以可见这个坛火要怎么延续，要烧柴，要准备这个柴呀。 Jadi bagaimana meneruskan api di mesbah itu? Itu mesti ada kayu. Jadi perlu sediakan kayu. 你不断的供应柴, 这个火就会不断的延续下去。 Kalau tidak henti-henti menaruh kayu di atas, maka api itu akan terus menyala. 今天在想,我们今天传道人的工作,我们如何准备这些柴呢,木材呢? Jadi kalau rujukan kepada kerja kita hari ini sebagai pendeta, bagaimanakah kita sediakan kayu-kayu itu? 到底什么是我们在牧养中的柴呢? Dan di dalam kerja gembalaan kita, apakah kayu kita itu? 这个柴就是让这个火不断的延续，甚至让这个火更加的旺盛。 Tujuan kayu ialah memastikan api tidak padam, bahkan memastikan api itu menyala dengan membara-bara. 好，我们来看《使徒行传》的第十八章。 Kita tengok Kisah Rasul-rasul pasal 18. Ah, mari kan 25节. Tengok di ayat 25. Rasul-rasul 18:25. Kisah Rasul pasal 18 ayat 25. 25节，这个人已经在主的道上受了教训，心里火热，将耶稣的事详细讲论教训的，只是他单晓得约翰的洗礼。好。 这边提到说啊，在神的道上受了教训，心里火热啊。那今天什么是我们的木材呢？哈，谈的就是神的道了。Di sini dia berkata menerima pengajaran dalam jalan Tuhan dengan bersemangat. Jadi pada hari ini, apakah kayu kita? Itu ialah firman Tuhan. 所以在教会里面，很多人能够受得到的教训，心里就火热起来了哈。 Jadi banyak orang kalau dia terdidik oleh firman Tuhan, memang hatinya menjadi bersemangat dan menyala-nyala. Ada seorang kawan simpatisan, dia datang percaya kepada Tuhan, kemudian dia terima Roh Kudus. Dan saya dapat melihat betapa orang ini sangat menghauskan firman Tuhan. 很用心在查考道理，常常也听了很多这个讲道者的讲道。Dia bersungguh-sungguh mengkaji firman, bahkan begitu banyak khotbah yang dia dengar itu. 他虽然出信，他很喜欢带很多的慕道朋友来到教会来慕道。 Sekalipun dia baru percaya, tetapi dia selalu membawa kawan-kawan dia untuk datang mencari Injil. 他过去不认识主，走了很多人生的冤枉路。 Dulu dia belum mengenali Tuhan, jadi dia agak kesian juga, selalu ambil jalan yang salah dalam kehidupannya. Dia berkata, dulu aku tidak mengenali Tuhan, jadi aku tidak memahami firman itu, itulah aku mengambil banyak jalan yang salah. 如今主的道成为他脚前的灯，他路上的光。 Tetapi sekarang dia mengenali firman Tuhan yang menjadi terang di jalannya. Oh, 他为这个道大发热心，所以盼望更多人跟他一起同奔这条得救的道路。 Dan dia bergiat bersungguh-sungguh dan menyala-nyala untuk firman ini, itulah dia membawa banyak kawan-kawannya datang percaya kepada Tuhan.
我们在神学的时候，我们的师长跟我们讲，哦，传道人，哦，就是要好好的把这个讲台给顾好，哦，要顾讲台，哦，要顾好讲台，哦，这个讲台讲到的信息，哦，我们要好好的准备，哦，Jadi kita sebagai pendeta-pendeta, kita mesti jaga mimbar kita itu dengan sebaik-baiknya. Buatlah persediaan dengan baik sebelum kita berdiri di mimbar itu. Kalau kita tengok khemah pertemuan, di manakah bahagian dia yang paling penting? Yaitu tempat maha kudus di dalam 至圣所最重要的是什么呢？ 就是约会。 Dan di dalam tempat maha kudus, apa pula yang paling penting? Itu tabut Allah. 约柜为什么是一个神灵在的地方? 因为约柜里面有神的十条诫命。 Mengapa tabut Allah dijadikan tempat di mana Allah datang? Itu disebabkan di dalam tabut Allah ada 10 hukum. 所以这么大的会幕，其实最核心的、最重要的就是至圣所、约柜，约柜里面的就是神的十条诫命。 Kemah pertemuan yang begitu besar, tetapi target dia ialah tempat maha kudus. Dan target tempat maha kudus pula ialah tabut Allah. Dan di dalam tabut Allah, targetnya ialah ke-10 hukum, iaitu firman Allah. 你看我们教会这么大，教会最核心的就是在会堂里面啊。 Gereja kita begitu besar, tetapi pusat gereja itu ialah aula gereja. 那会堂最核心的就是讲台啊。 Dan pusat aula gereja ialah mimbar. 那讲台最核心的就是讲道者透过圣经讲出神的道来。 Dan pusat kepada mimbar itu ialah pengkhotbah, iaitu pengkhotbah yang sampaikan firman Tuhan berdasarkan kitab suci. 如果今天一个整个会堂它失去的讲台，这个会堂再大也没有任何的价值啊。 Kalau pada hari ini satu gereja itu kehilangan mimbar itu, kira-kira berapa mewah besar bangunan gereja itu, tapi hilang nilai gereja itu. So, 我在想我们今天传道做的工作，其实跟旧约的祭司做的工作是一样的。 Itulah bagi pandangan saya, kerja kita hari ini sebagai pendeta pada hakikatnya sama dengan kerja imam-imam di Perjanjian Lama. 所以这个 祭司要准备很多的木材，木材就是供这些火不断的燃烧啊。 Itulah kita perlu sediakan banyak sekali kayu-kayu itu. Kayu itu dari satu segi ialah firman Allah. 所以今天传道也好好的准备一个道理，在道理当中啊，让很多的弟兄姐妹因着道受教训，能够心里火热起来。 Jadi hari ini kita sebagai pendeta-pendeta, kita mesti sediakan khotbah-khotbah yang sangat baik untuk menjadikan saudara-saudara kita semakin bersemangat supaya mereka belajar dari jalan Tuhan dan menjadi bersemangat. 如果这个讲台的信息不够强烈，我想弟兄姐妹里面的火会慢慢的暗淡，到后面会熄灭起来。 Kalau lah message dari mimbar itu pada hari ini tidak cukup kuat, saya rasa tetap api di dalam hati setiap saudara-saudara kita akan menjadi semakin marlap, kemudian padam. 第二个，这个坛上的火要怎么维持它的火呢？哈，第二个很重要就是平安神的自由啊，哈。 Dan kedua, bagaimanakah pastikan api di dalam di atas mesbah tidak padam? Kedua, iaitu mesti ada minyak. 所以从利未记的第六章的第十二节的最后，前面提到。 要在坛上烧平安祭生的脂油，所以这个脂油就是让火整个旺起来哈。Bukan minyak, lemak. Itu mesti ada lemak. Imamah pasal 6 ayat 12 kalimat B berkata, mengatur korban bakaran di atas, membakar segala lemak korban keselamatan. Lemak inilah yang memastikan api itu tidak padam. 那今天什么是教会的平安祭生的脂油呢？ Hari ini dalam gereja kita, apa itu lemak korban keselamatan? 我们所说的平安祭生，平安祭充满了一种感恩，充满了怀愿，还有充满了甘心这三个祭哈。Kan kita bilang korban keselamatan adalah korban yang penuh kesyukuran, membayar nazar dan korban yang paling menggirangkan. 所以一个教会如果充满了对神的感谢，充满了对神颂赞的声音，这个教会一定会兴旺起来啊。 Jadi kalaulah sesebuah gereja dengan jemaatnya yang penuh suara puji-pujian yang girang, kemudian mereka giat dalam kesyukuran mengucap syukur, tetap gereja di sana akan maju dan makmur.
如果这个教会没有道理，而且弟兄姐妹之间彼此埋怨、彼此批评、彼此攻击，那这个教会一定会慢慢的冷淡下来的。Kalaulah gereja itu tidak ada khotbah, tidak ada firman didengar, tambah pula sesama saudara dan saudari saling mengkritik, saling memfitnah, berkelahi, tatap jemaat di sana akan menjadi semakin dingin. 甚至有一些信徒这么讲，传到这个这里还没有传扬啊，很多谁家的坏事，怎么样的一些秘密，在教会里面传得很快啊。Kadang-kadang firman Tuhan disampaikan dengan begitu cepat, tetapi rahsia orang lain itu, firman Tuhan disampaikan begitu perlahan, tetapi rahsia orang disampaikan begitu cepat. 我们在想哦，一个教会如果每个弟兄姐妹来到教会都是献燔祭，都是献平安祭，我想这个教会的人会越来越多，教会会越来越旺。Cuba kita fikir, kalaulah setiap saudari-saudara datang ke gereja, mempersembahkan korban bakaran, mempersembahkan korban keselamatan, bukankah semakin giat dan bersemangat jemaat di sana? 如果一个教会的信徒每天所献的是赎罪祭跟赎愆祭，你说要怎么让这个教会兴旺起来呢？Kalaulah jemaat di sana tiap-tiap hari datang persembahkan korban penghapus dosa dan penebus salah,Bagaimana lah memajukan gereja di sana? Oh, 所以今天呢，教会里面要有平安祭牲的自由，要充满了很多的感谢，很多的赞美的声音。Jadi hari ini gereja kita mesti penuh dengan korban keselamatan, penuh dengan lemak yang terbaik, penuh dengan suara puji-pujian. 我们曾经听到一个长老这么讲哈，这个教会里面哈，如果诗班很强。会带动整个教会里面的氛围充满了很多感谢的声音。Pernah saya dengar ada penatua berkata, kalaulah choir di sebuah gereja itu sangat kuat, dia boleh memimpin jemaat untuk lebih bersemangat dan gereja itu akan penuh dengan kesyukuran. 那第二个祭司的献祭呢，包含第二个就是要常常献这个燔祭哈。Dan tentang tugas imam dalam persembahan korban kedua, dia mesti selalu persembahkan korban bakaran. 好，我们来看这个利未记的第六章，再看十二节的中半段哈。Kita tengok Imamat pasal 6 ayat 12 kalimat tengah. 他说每日早晨呢、要把燔祭摆在坛上，所以燔祭它是每天要献的啊。Itu tiap-tiap pagi imam harus mengatur korban bakaran di atasnya, bermakna korban bakaran mesti dipersembahkan tiap-tiap hari. 所以我们听了这个利未记谈到五祭啊，我们回去再组织祷告会，我们就可以用燔祭的道理来奉献弟兄姐妹来做燔祭的祷告。Jadi setelah kita kaji lima korban di dalam kita imam ini, sekembali ke gereja masing-masing, kita boleh gunakan korban bakaran untuk mengkalahkan saudara-saudari kita untuk persembahkan doa mereka setiap hari. 我们传道人每天一早祷会，我们也可以来献上燔祭的祷告。Sebagai pendeta, doa pagi setiap hari adalah kita persembahkan korban bakaran. 要懂得自我剥皮，懂得反省，要切成筷子，没有自己。Dan dalam korban bakaran itu kita mesti tahu menguliti sendiri, potongkan sendiri, tidak ada kewujudan sendiri. 洗净脏腑里面没有污秽啊，洗净自己的腿啊，我们能够结出好的行为。Kemudian bersihkan isi perut sendiri, tidak dengan kenajisan, bersihkan betis kita, yaitu tunjukkan perbuatan yang baik. 还有燔祭的祷告，要献头还要砍头，就是过着一个没有自己的舍己的活。Dan doa korban bakaran yang terpenting ialah persembahkan kepala. Tidak ada sudah kepala itu sebab ia sudah dipancung, bermakna kita menyangkal diri, melepaskan diri dan menafikan diri.好，那献燔祭它是一个主权的转移啊，这个东西本来是我的，我一旦献上，我就没有资格了，那是属于神的。Korban bakaran setelah dipersembahkan, kita tidak ada hak atasnya sudah, sebab kita sudah persembahkan, dan itu sudah menjadi kepunyaan Tuhan. 就像我们提到这个约伯常常按着家人的数目来献燔祭一样。Seperti saya pernah berkata contoh tentang Ayub selalu persembahkan korban bakaran untuk ahli keluarga dia. 燔祭就是主权的转移，一切物、一切人都是属神的。Korban bakaran, hak di atas kesemua binatang korban di atas orang itu adalah tertakluk kepada Tuhan.
难怪约伯在失去了一切所有跟儿女的时候，他还能够懂得颂赞神来做这样的祷告。Itulah sebabnya Ayub dah faham sudah. Sekalipun dia kehilangan semuanya, kematian semua anak, tapi dia masih menaikkan puji-pujian kepada Allah. 他说赏赐是神，收取也是神，神是应当称颂的。Dia berkata, Allah yang memberi, Allah yang mengambil, terpujilah Tuhan. 好，那第三个祭司在献祭的时候很重要，要穿那个细麻衣啊。Dan ketiga yang paling penting bagi imam sewaktu mempersembahkan korban, dia mesti memakai pakaian lenan. 这个细麻衣就是象征一个圣洁的生命。Pakaian lenan melambangkan kehidupan yang kudus. 这个细麻衣在启示录十九章第八节又指着圣徒所系行。Dan dalam kitab Wahyu pasal 19 ayat 8 mengatakan kain lenan ialah perbuatan-perbuatan benar pemercaya. 所以衣服代表一个人的身份，还有一个人的生命的状态。Pakaian melambangkan identiti seseorang dan penampilan seseorang. 好，所以我们今天不能够带着罪来侍奉神，这个不能够带来祝福，反而我们所默的侍奉也会污秽了。Jadi pada hari ini kita tidak boleh memakai pakaian yang sendiri yang kotor, mesti pakaian lenan, bermakna kita tidak boleh datang melayani dengan dosa, sebab kalau berdosa bukan saja tidak berkenan kepada Allah, bahkan tidak akan menerima berkat dari Allah. 外面的宗教有一种讲法叫做将功赎罪哈。Di agama-agama lain mereka ada satu slogan, menebus dosa dengan kebajikan. 很多这些认为积功德的人，背地里面所做都是犯罪的事情啊。犯罪。很多认为积功德就是我做一些好事善事来累积我的功德，但是背地里面他常常做很多的恶事。Banyak orang dia rasa dia melakukan banyak kebajikan itu boleh menebus dosanya, padahal kebajikan-kebajikan yang dia buat itu adalah perbuatan dosa juga. 好，所以将功赎罪这种侍奉是达不到神的面前的。Jadi menebus dosa dengan perbuatan kebajikan itu tidak akan sampai ke hadirat Allah. 哎，不能一边犯罪一边侍奉神，我们所做的侍奉，这个侍奉就会造成污秽了。Kita tidak boleh sambil melayani Tuhan sambil membuat dosa. Kalau buat begitu, maka pelayanan kita akan menjadi najis. Oh, 好像以利的两个儿子每天在圣殿里面来做祭祀的工作。Seperti dua anak Eli, tiap-tiap hari mereka melayan di dalam bait suci. 但是他们一边做神的工作，一边犯罪，甚至与这个服侍的妇女们行苟合的事情啊。Tetapi sambil melayani, sambil pula berbuat dosa, padahal mereka telah merampas kuasa hak Allah itu. 圣经怎么讲？神说他们是个恶人，神要击杀他们。Alkitab berkata mereka adalah orang-orang yang dursila, jadi Allah mau memukul mereka sampai mati. 所以今天我们侍奉神的人，同时站在神的面前，也同时站在撒旦的面前哦。Jadi kita yang melayani Tuhan pada hari ini, kita bukan sekadar berdiri di hadapan Allah, pada masa yang sama kita sedang berdiri juga di depan setan. Mari kita tengok di kitab Zakaria pasal 3. Pasal 3 ayat 1. Zakaria pasal 3 ayat 1. 天使指给当时的大祭司约书亚说哈。Malaikat berfirman kepada imam besar Yosua waktu itu. Oh, 当时这个约书亚呢站在耶和华的使者面前啊。Waktu itu Yosua berdiri di hadapan malaikat Tuhan. 同时的撒旦也站在约书亚的右边要与他作对啊。Pada masa yang sama, berdiri pula iblis di sebelah kanannya untuk mendakwa dia. 所以可见一个服侍神的人，我们是站在神面前没有错，但是同时撒旦在右边要不断的跟我们作对啊。Terbukti di sini kita memang sedang bergiat-giat untuk Tuhan, tetapi pada masa yang sama setan juga berada di samping kita untuk mendakwa kita. 如果今天我们穿污秽的衣服在侍奉神，哎，魔鬼会趁机在当中去扰乱，去攻击我们。Kalaulah hari ini kita melayan Tuhan dengan pakaian kotor, maka iblis akan mengambil kesempatan untuk membuat kacau.
我们来看第三节，耶稣要穿着污秽的衣服站在使者的面前了哈。Kita tengok dia tiga, Yosua berdiri dengan baju yang pakaian yang kotor. 那使者就跟他讲说，你要把那个污秽的衣服给脱去了。Lalu malaikat bilang tanggalkanlah pakaian kotor itu. 哦，你要脱离这些罪孽，我才可以给你穿上华美的衣服啊。你要jauhkan kesalahanmu daripadamu, baru aku boleh kenakan kepadamu pakaian pesta. 所以当时的祭司是这样，如今我们的传道人在这个时代的侍奉也是一样啊。Jadi begitulah yang terjadi kepada orang-orang di zaman dahulu kala. Pada hari ini kita sebagai pendeta yang melayan pun begitu juga. 我们每天在侍奉里面，我们要知道我们是穿着一个细麻的衣服，代表圣洁的生命。Setiap hari kita sedang melayani, kita mesti sedar bahwa kita sedang berpakaian lenan, itu menunjukkan kita menjalani kehidupan yang kudus. 我们来看每个祭司来到圣所跟至圣所服事之前，他们都要经过这个洗濯盆，要洗手、洗脚，甚至要洗身啊。Kita tahu bahwa setiap imam kalau mereka datang ke depan kemah pertemuan, mereka mesti mengambil air daripada bejana pembasuhan untuk membersihkan kaki tangan sendiri. 你洁净之后才能够摸这些圣物啊，这样才能够合神的喜悦啊。Sudah mentahirkan diri, barulah dia layak untuk menyentuh objek-objek perabot yang kudus dan barulah itu berkenan kepada Tuhan. 一个传道人啊，有人这样问他说：“哎，传道人啊。”你离上次的悔改是多久以前了、啊、哈？ Ada seorang dia bertanya kepada pendeta, pendeta, bilakah kali terakhir dulu pendeta mengakui dosa? 他说我刚刚上讲台之前，我就在认我的罪，我在向神悔改。Dia berkata, pendeta itu menjawab, tadi sebab baru aku berdiri di mimbar, sebelum berdiri di mimbar, pemati-matian aku mengakui dosa kepada Tuhan. 如果今天我们带着罪的生命，我们如何站在讲台来侍奉神，讲出神的道理来呢？ Kalau hari ini kita tidak mengakui dosa sendiri pun, kita bagaimanalah kita layak untuk berdiri di mimbar mengeluarkan firman Tuhan di atas mimbar？ 如果今天很多道理从我们口中讲出来，但是我们实际生活我们却做不到，那我们如何来面对我们的侍奉呢？Jadi hari ini memang banyak firman yang keluar dari mulut kita, padahal kita sendiri tidak sanggup buat, tidak dapat buat, tidak buat. Bagaimana pula kita boleh teruskan pelayanan kita? 当我们站在神的面前，不要忘记撒旦也在站在我们的旁边，要跟我们来作对啊。Sewaktu kita sedang berdiri melayan di depan Tuhan, jangan sekali-kali lupa iblis juga sedang berdiri di samping untuk mendakwa kita.那第六章里面还有特别提到有关于祭司在献祭的时候，他可以从当中得到哪些祭物？ Di fasa enam juga ada memberitahu apabila imam menjalankan tugas mempersembahkan korban, apakah bahagian-bahagian yang patut untuk dia？ 那在圣经里面特别提到祭司跟利未人他们是没有得到产业的。Sebab di dalam kitab suci berkata imam dan orang-orang Lewi tidak ada milik pusaka mereka. 那圣经说耶和华就是他们的产业啊。Sebab kitab suci berkata Tuhan Allah lah milik pusaka mereka. 所以我们就看见哦，包含在献任何的祭啊，其实啊，这个祭司都可以得到一些祭物啊，能够维持他们的生活。Tetapi daripada korban-korban itu kita dapati ada sesetengah korban yang menjadi bahagian imam untuk meneruskan atau menampung kehidupan mereka. 我们可以从第六章里面，尤其在数据里面，我们来看一下第六章，来看到第十五节，哈。Itu kita tengok di fasa 6 ayat 15 tentang korban sajian. 哦，他说啊，祭司要从其中，就是从数据的器皿中取出自己的一把，又要取些油和数据上所有的乳香，烧在坛上，奉给耶和华为馨香的数据的纪念。所剩下的亚伦和他的子孙要吃，必在圣柱上不带笑而吃，要在会幕的院子里面吃。哈，以数据来讲，哈，百姓所献的，他只要取一把来献上就可以了。Kalau tentang korban sajian, orang yang persembahkan tepung itu paling-paling ambil segenggam untuk persembahkan saja, segenggam saja dipersembahkan.
我看这一百应该也不多了，那剩下的呢全部都是给祭司的。Saya rasa segenggam tidak banyak, sebab yang selain itu, yang lebihan itu, semuanya adalah bahagian imam. 好，那从这个六章的二十四到三十节里面的记载，哈。Daripada catatan pasal enam ayat dua puluh empat hingga tiga puluh. 好，在赎罪祭里面，哈，包含脂油跟圣，要烧给神。Di dalam korban penghapus dosa, lemak dan buah pinggang dibakar untuk Tuhan.那其他的都是归给祭司的。Ke semua bahagian yang lain adalah bahagian imam. 那赎愆祭也是一样哈。Begitu juga dengan korban penebus salah. 所以这样来看哦，祭司得到的是很多的哈。Kalau tengok begitu, bahagian untuk imam adalah sangat banyak. 所以我们如果把它纵观来看哈，我们用这个图来看哈。Jadi kita rumuskannya di dalam carta ini.好，除了这个燔祭啊，全部要归给神，祭司他只能够得到燔祭牲的皮了哈。Selain daripada korban bakaran, semua itu dibakar untuk Tuhan, hanya kulit saja bagi imam. 那素祭呢，归给神只有一把，其他的都是给祭司的。Korban sajian hanya segenggam saja bagi Tuhan, yang lain-lain semua adalah untuk imam.那平安祭呢？除了脂油跟圣是归给神的，腿跟右腿跟胸都是归给祭司的。Korban keselamatan hanya lemak dan pinggang dibakar untuk Tuhan, manakala 腿。那其他的是归给那些参与献祭的跟他的家人可以一起来吃的。Dada dan bahagian kaki kanan.Adalah milik imam. Bahagian-bahagian yang lain itu adalah untuk orang yang mempersembahkan korban itu. 好，那赎罪祭呢？脂油跟圣归给神，其余的还是归给祭司的。Korban penghapus dosa hanya lemak dan buah pinggang untuk Tuhan, yang lain-lainnya untuk imam. 可是圣经特别提到一点哈，我们来看一下利未记的第六章，来看三十节哈。Tetapi tentang korban penghapus dosa, ada lagi satu poin di dalam Alkitab. Mari kita tengok keluar.Imamat pasal 6 ayat 13. Maaf. 凡赎罪祭若将血带进会幕的圣所里赎罪，那肉都不可吃，必用火烧。那这个所说的就是说，在整个祭司跟全会众犯罪的时候，他们是不可以吃祭物的。Ayat 30. Ayat 30. 也就是说，这个三十节的意思就是说，我们知道赎罪祭有两个部分嘛，祭司如果犯罪跟全会众犯罪，他们这个血要带到圣所里面。Tentang korban penghapus dosa, kita tahu ada dua bahagian. Kalau imam dan seluruh jemaat berbuat dosa, darah itu mesti dibawa ke dalam tempat kudus. 因为祭司也在罪中，所以这个祭物他们不能吃，要全部烧在营外。Sebab imam sendiri telah berbuat dosa, jadi dia tidak boleh makan daripada binatang itu. Telah semua itu mesti dibakar di luar perkemahan. Oh, 如果是一般的官长跟会众犯罪呢？这个血不用带到圣所里面，是倒在那个祭坛那边的啊。那这个祭物呢，祭司是可以吃的。Tetapi kalau itu ialah Para pemuka, pemimpin, ada umat biasa yang berbuat dosa, mereka tidak perlu membawa darah ke tempat maha kudus. Darah hanya dicurahkan di mezbah di depan. Binatang tersebut, imam boleh makan. Jadi terbukti, korban bakaran itu adalah yang maha kudus.所以这个祭司们在领受的时候也要非常的谨慎哈。Dan sebab yang maha kudus, jadi siapa saja yang menerima itu mestilah terima dengan berhati-hati. 因为连摸这些祭物的人都要诚慎哦。Sebab semua orang yang melayan itu mestilah kudus. 好，那为什么神要把是祭司的份，而且这个份是至圣的呢？ Mengapakah?Allah mengkhususkan bahagian-bahagian itu kepada imam dan dikatakan juga bahagian imam adalah yang maha kudus. Ah, 神要祭司啊，还有献祭的人啊，要
轻看这件事情，不要啊，小看啊，这个有关于肌肉的事情啊。Itu mengingatkan semua orang, khasnya para imam dan juga orang yang persembahkan korban itu mesti berhati-hati menguruskan hal itu. 所以我们看这个土哈、哦，从那个杏子里面的制胜的物啊，这个是一定要在这个圣处里面吃哈、哦。Jadi kalau kita tengok dalam cerita ini tentang yang maha kudus itu, maha kudus itu.Kalau ada yang berkata maha kudus, semua itu mesti dimakan juga di tempat kudus. 因为百姓啊、要给神的，那神再把这些祭物给这个祭司，也等于是祭司是代替神来领受这些祭物，代表神也悦纳他们的献祭的哈。Sebenarnya itu dipersembahkan kepada Tuhan, tetapi Tuhan memberikan itu sebagai bahagian imam, menunjukkan imam yang menjadi wakil Tuhan untuk memakan daging itu. Itulah itu adalah yang maha kudus, mesti dimakan di tempat kudus. 那除了平安祭啊，圣经提到它是圣的物啊，不是自圣的物，所以平安祭这些祭肉的规定就没有那么样的严格。Hanya korban keselamatan saja. Korban itu hanyalah kudus, bukan maha kudus. Sebab dia hanya kudus, jadi dia tidak begitu ketat. Mereka tidak perlu makan itu di tempat kudus, hanya makan di tempat yang bersih. 但是在利未记的六章十六到十七节特别提到，不可以带着笑而吃了。Tetapi kitab Imamat pasal 6 ayat 16-17 juga berkata tidak boleh makan itu dengan beragi. 也就是说犯罪人是不可以吃祭物的。犯罪的人有罪的人不可以吃祭物。Dalam kata lain, orang yang sudah buat dosa tidak boleh makan bahan korban. 这就是在圣经里面呢特别规定的部分。Dan itulah bahagian yang telah ditetapkan di dalam kitab suci.好，我们再来看一下第七章里面所谓的平安祭啊，这个里面的一些条例了哈。Sekarang kita tengok serba sedikit peraturan tentang korban keselamatan di pasal tujuh。我们从这个第七章的十一节哈，到后面提到了有关于这个平安祭的三个感谢的祭的内容哈，要怎么去领受哈。Itu dari pasal 7 ayat 11 ke bawah itu tentang bagaimana persembahkan tiga jenis korban keselamatan itu. 那第七章的第十五节啊，特别提到了三项，第一个就是为感谢献的、还愿献的，还有甘心献的。Pasal 7 ayat 15 berkata dipersembahkan sebagai korban syukur, dipersembahkan membayar nazar, dan dipersembahkan dengan sukarela.那从第十二节里面特别提到为感谢献上的呢，包含了这些调油的无效饼啦，抹油的无效薄饼，还有调油的饼这三样可以一起来献哈。Dan tentang korban syukur itu, dia ada memberitahu dia 12. Korban syukur adalah roti bunda yang tidak beragi diolah dengan minyak, roti tipis tidak beragi yang diolesi dengan minyak, dan roti bunda dari tepung terbaik yang teraduk dan diolah dengan minyak. 那比较大的问题是第十三节所说的要用有效的饼和感谢献的平安祭以旧一同献上。Masalah yang lebih besar sedikit ialah di ayat 13.Harus dipersembahkan persembahan itu berserta dengan roti bunda yang beragi. So, 这边第十三节有一个很大的疑问，为什么可以献那个有效的饼？ Jadi ayat 13 memang ada satu soalan yang dipertikaikan, mengapa dia benarkan gunakan roti yang beragi? 我们待会会一并来谈。Nanti baru kita bincangkan. 好，因为这个是要另外去讲的。Ini masuk topik yang lain.好，那从这个感谢祭里面他们取一个给自妻的归给那个献祭的人哈。Tetapi daripada korban syukur ini ada bahagian-bahagian yang diberikan khas kepada orang yang persembahkan korban itu。那他们所献的平安祭的这个祭肉呢？ Dan kalau tentang daging korban dalam korban keselamatan。他们首先要透过这个摇具跟举具，然后献给这个祭司哈。Mereka mesti lakukan korban unjukan, korban curahan. Lepas itu baru diberikan kepada imam menjadi bahagiannya.
好，我们来看一下利未记的第七章，来看到32节哈。Kita tengok kita imam pasal 7:32。三十二节，你们要从平安祭中把右腿做举祭啊，奉给祭司哈。所以这个腿经过了这个举祭跟摇祭之后啊，就要把这个肉归给祭司哈。Maka ayat 34, dada sebagai persembahan unjukan, paha persembahan khusus itu menjadi kepunyaan ataupun bahagian imam。但是为感谢献的平安祭这个祭肉当天一定要吃完哦。Tetapi daging korban yang dipersembahkan sebagai korban keselamatan mesti habis dimakan pada hari itu juga。那还愿的跟甘心的祭肉呢？啊，顶多啊，隔天可以吃，第三天就不能吃了哈。Tetapi daging bagi korban yang membayar nazar dan persembahan sukarela mesti kurang-kurang 3 hari yang mesti dihabiskan。所以七章十七节说到第三天，这个祭肉要用火给它焚烧。Itulah pasal 7:17 berkata sampai hari ketiga ia harus dibakar habis dengan api。啊，这是平安祭里面所定规的事情哈。Nah itu adalah sesetengah peraturan yang ditetapkan di dalam korban keselamatan。我们来回头来看，为什么这边平安祭的感谢祭可以献上这个有效的饼呢？Sekarang kita kembali berbincang tentang mengapakah di dalam persembahan korban keselamatan kesyukuran dia benarkan roti beragi. 早期有一个蔡圣敏长老，他在讲利未记，他就提到了有效的饼来献。Di peringkat awal ada seorang pendeta Chai Seming, beliau mengajar kitab imamat, dia membentang juga tentang menggunakan roti beragi ini. 他说有效的饼跟平安祭同献哦，这个效经过火，它就失去作用了。Penjelasan beliau ialah, roti beragi digunakan sebagai persembahan korban keselamatan kesyukuran, ragi itu apabila dibakar oleh api, dia akan hilang fungsinya.就像是不完美带着笑，可是一经过火炼般的试验之后，它就失去了这些笑的作用，可以成圣来献给神。Penjelasan dia ialah, sekalipun dia beragi, dia ada sesuatu yang dia beragi, tetapi selepas dibakar, tidak ada sudah ragi itu, dia sudah diuji, dilatih menjadi baik, maka dia boleh persembahkan kepada Tuhan. 这个道理是对的啦，可是应用上好像解释上有一些问题了哈。Ajaran dia memang betul, tetapi penggunaannya macam tidak berapa ngam. 如果笑遇到火就失去作用，那所有的祭都可以献上有效的东西啊。Kalau dikatakan ragi apabila dibakar oleh api hilang fungsinya, bukankah semua korban pun boleh ditambahkan dengan ragi, asal saja bakar, dia hilang fungsi.后来陈恒道长老有一种看法哈。Kemudian penata Chen Heng Tao menyampaikan pandangan beliau。他就提到哈，这边所说的那个有效的饼要一同献上，这个一同献上的原文哈，并不是指着要把它献在火那边了哈。Dia berkata roti di 一同献上。这个一同献上在原文里面哈。它应该指的是一同带来，不是现在这个火上面的。Penata Chen Heng Tao berkata, ia harus mempersembahkan persembahan itu berserta, berserta. Penata Chen Heng Tao berkata, berserta ini kalau dalam bahasa asal ialah bawa bersama, bawa itu bersama, bukan dipersembahkan di atas mezbah bersama. Berserta ini ialah bawa bersama, bukan persembahkan bersama. Kalau dalam bahasa asal.那我特别去查了这个原文哈，一同线上的这个原文哈，这个线上包含了带来还有线上的意思哈。Dan memang saya khas pergi mengkaji bahasa asal perkataan berserta. Berserta ni dalam bahasa asal memang bilang bawa bersama. Tapi ada juga maksud persembahkan bersama. 那我们在中文的解释了哈，我不知道那个马来的解释哈。中文的解释是一同献上，表面上是要献在坛上的，献在火上面的啊。Saya tidak tahu lah bagaimana jalan jalan gaya bahasa Malaysia, tetapi kalau ikut bahasa Cina kami, kalau saya baca itu memang dipersembahkan bersama, berserta,
bersama dipersembahkan. 但在原文的意思可以用这个线上，也可以用带来。如果是带来，就是说是带着来的，他不用现在坛上的。 Tapi dalam bahasa asal, dia ada juga makna boleh persembahkan bersama, ada bawa bersama. Bawa bersama maksudnya ialah bawa saja itu, tidak perlu persembahkan. 那为什么要带这个有效的饼，不用线是带来呢？到底有什么样的用意呢？ Dan kalau dikatakan bawa bersama roti beragi tidak dipersembahkan, apa pula maksud dan kegunaannya? Oh, 我们都知道平安祭是皆大欢喜的祭，包含了献祭是献祭可以得到，献祭的人可以得到，包含了这些家人也可以一起分享。 Kita tahu korban keselamatan adalah yang paling gembira. Semua orang ada bahagian. Imam yang persembahkan itu ada bahagian. Orang yang persembahkan itu ada bahagian. Sampai ahli-ahli kaum keluarganya pun ada bahagian. Itulah penjelasan penata ialah, kalau seluruh isi keluarga datang, seisi keluarga itu termasuk orang tua dan kanak-kanak. 无效的饼比较硬，比较难下咽。 Kalaulah roti beragi itu lebih keras, lebih susah dikunyah, lebih susah dihadamkan. 老人家吃这个肉已经够硬了，又加上无效饼又那么硬，这个吃下去可能就很难真的去享受这个平安祭。Orang tua makan daging pun sudah cukup susah mau kunyah. Apatah lagi, nanti suruh dia kunyah roti tak beragi. Jadi, tambah pula, itulah korban keselamatan yang sangat gembira. Tetapi kalau membawa bersama, bawa bersama roti beragi, itu lebih macam sponge cake itu, lebih rapuhkah, lebih lembut, lebih senang makan. 所以一同献上，我们可以翻译成一同带来，是不用献的，而是带来是可以一起吃的，它不是献在坛上的。第13 persembahan itu berserta, berserta itu kita boleh jelaskan sebagai bawa bersama, tidak perlu dipersembahkan. 那这样来讲，它有一个体贴的意思在里面的，体贴人的需要的意思在里面。 Kemudian di dalamnya, terselindung di dalamnya, juga ada maksud memahami keperluan manusia itu, memahami. Kita kaji lagi satu konsep itu, yaitu dalam korban keselamatan, apakah bahagian yang dikhususkan bagi imam? 所以在整个利未记，我们再看回这个第七章，我们来看第34节。利未记7章34节。 Kalau kita tengok kepada kitab Imam pasal 7 ayat 34. 他说，因为我从以色列人的平安记中取了这摇祭的凶和举祭的腿给祭司和他的子孙。 做他们从以色列中所得的份，那只有平安祭可以得到摇祭的胸跟举祭的腿，哈。Ayat 34 hanya di dalam korban keselamatan saja mereka boleh mendapat paha persembahan unjukkan。好，那为什么要特别用摇祭的胸跟举祭的腿？传道，你不是说只有五个祭吗？怎么又多摇祭跟举祭呢？到底是什么意思？ Mengapa di sini ada korban unjukan dan korban khusus? Bukankah pendeta bilang hanya ada 5 korban? Sebab bahasa Cina persembahan unjukan, persembahan khusus ialah korban. Mengapa pula ada 2 korban lagi? Unjukan itu adalah satu perbuatan simbolik. 也就是在献平安祭的时候，透过祭司把这个胸跟腿，经过了摇祭跟举祭这个动作，哈。Yaitu apabila mempersembahkan korban keselamatan, yaitu perbuatan imam secara menunjuk dan persembahan khusus itu。这个动作代表说，献祭者他要献给神的。Perbuatan itu menunjukkan orang yang mempersembahkan barang itu mempersembahkan kepada Tuhan.
就是这个举这个动作还有摇这个动作，这个肌肉是给神的。Persembahan khusus, persembahan khusus dalam bahasa Cina ialah korban mengangkat, mengangkat, angkat dan unjuk. Kedua-dua perkara. Ah, 这个摇了举了之后再给祭司了哈。Dan sudah dipersembahkan, tetapi setelah diangkat dan diunjuk, itu akan diberikan kepada imam. 那为什么圣经要特别提到举祭跟摇？到底他要表达的意思是什么？ Mengapakah Alkitab memasukkan persembahan unjukkan dan persembahan mengangkat itu? Apa yang dia mau sampaikan? 所强调的啊，这是归给神的，神愿意把这些给这些祭司们吃了哈。Dua-dua perbuatan itu ditekankan bahwa Allah bersetuju, Allah berkenan untuk memberikan itu menjadi bahagian imam. 所以对献祭的人来讲，你已经献给神了，这是你要献给神的。Bagi orang yang mempersembahkan korban itu, dia tahu sudah, dia sudah persembahkan itu kepada Allah. 那我们就不要让别人纪念说，这个是我所献的，因为你已经献给神，是属于神的了。Sebab dia tidak perlu tanya lagi, sudah dipersembahkan kepada Tuhan, memang kepunyaan Tuhan, tidak perlu tanya kepada lagi itu diberikan. 所以当时的百姓不可以跟祭司讲说，你看，你们的生活费，你们这些祭肉都是我给你们的。Jadi umat pada waktu itu tidak boleh berkata kepada imam, kan nafkah kehidupanmu, semua bahagian makananmu kami yang pegangkan. 因为百姓把这个献给神，经过摇跟举之后，神又把这些祭物归给这些祭司，所以献祭的人不用向这些祭司们说，如果我们没有你们的奉献啊，献祭你们就没有得吃的了哈。Jadi umat persembahkan itu kepada Tuhan sudah menjadi kepunyaan Tuhan, tetapi selepas melalui perbuatan mengunjuk dan mengangkat, itulah tanda Allah setuju dan rela memberikan itu kepada imam. Jadi umat sekali-kali tidak boleh berkata, kan tanpa kami persembahkan itu, kamu tidak ada makanan. 这个对祭司来讲，我们不用说，这个都是这个是我们百姓们的奉献，所以我要感谢这些百姓，不用，因为这是神要给你的。Dan bagi imam pula, dia pun boleh berkata, kami tidak perlu terima kasih kepada umat, sebab itu Tuhan bagi kepada saya. 好，我们来思考一个很重要的概念哈，我们今天做传道人，我们不是雇工，我们是一个牧者。Sebab satu yang sangat penting bagi kita sebagai pendeta hari ini, kita bukan pekerja upahan, kita ialah gembala.或许当时有人在想是说，我们今天如果没有献祭，你们要吃什么？你们没有办法生活啊。Kemungkinan ada orang berkata, kalaulah kami tidak persembahkan korban, apa yang kamu makan? Bagaimana kamu pelihara hidupmu? 所以这样来讲，我们没有奉献，你们就没得吃。所以祭司们都是因着我们，你才有工作啊。所以你们就是我们的仆人啊。Ataupun ada setengah orang berkata, kalau kami tidak bagi persembahan, kamu tidak ada nafkah kehidupan. Tanpa kami,Kamu tidak ada kerja. 如果这样，祭司的侍奉就会被当时的百姓给轻看了。Kalau begitu, menunjukkan identiti pelayanan imam-imam akan dipandang rendah oleh umat pada waktu itu. 所以神特别从这个平安祭里面提到，我们要用举祭跟摇祭，经过摇之后，代表你所奉献的是给神的。Itulah khasnya di dalam korban keselamatan Allah tetapkan mesti ada persembahan unjukkan, persembahan yang diangkat, sebab itu ialah tanda Allah rela dan memberikan hak itu kepada imam. 那神把归给神的又给他的仆人，代表神眷顾他仆人生活的需要。Setelah umat persembahkan itu menjadi kepunyaan Allah, tetapi Allah telah memberikan itu kepada imam.Melalui persembahan unjukkan dan persembahan khusus, menunjukkan itu adalah hak Allah. 我们从这个观念来看我们今天传道的这个侍奉的职分是什么？Kita rujuk kepada konsep begitu, dan itu kita merujukkan konsep ini kepada pelayanan pendeta hari ini. 我们不是领受信徒的奉献来过生活，不是。我们不是领信徒的奉献，是靠着信徒的奉献来维持我们的生活，所以要看信徒的脸色来过生活。Kita bukan
kita bukan menerima persembahan pemercayaan untuk menampung kehidupan kita. Jadi kita tidak perlu bekerja dengan memandang muka-muka pemercayaan. 信徒的奉献是给神的，给神之后就是属于神的了，就不是信徒的喽，是给神的喽。 Persembahan pemercaya dipersembahkan kepada Tuhan. Sudah dipersembahkan kepada Tuhan, bukan milik pemercaya sudah. Jadi tidak kira gaji kah atau allowance kah yang kita terima daripada Allah. Sememangnya itu ialah persembahan pemercaya. Tetapi prosesnya ialah pemercaya persembahkan kepada Allah, Allah yang keluarkan itu untuk kita. Jadi kalau tanya, hamba-hamba pendeta, mereka ialah hamba-hamba siapa? Kalau kita 领别人的奉献当做我们的生活费，那我们就是人的仆人了。Kalaulah hari ini kita menampung kehidupan kita melalui petasakan persembahan orang itu, maka kita adalah hamba orang itu. 那如果是人的仆人的话，这个教会我们就没有办法维持真理了哈。对不起，传道没有。如果我们今天是领人的这些奉献的钱财，我们就要听人的吩咐，而不是神的吩咐啊。 Kalaulah hari ini kita terima gaji daripada orang-orang atau pemercaya, bermakna kita perlu taat kepada mereka, dengar saja arahan orang-orang itu. 我们所领受的生活费是神给我们的，所以我们是神的仆人，而不是人的仆人呐。 Nafkah kehidupan kita, kita terima dari Allah, jadi kita adalah hamba Allah, bukan hamba sesiapa. 所以我们今天在做一个专职的侍奉，我们是为主耶稣来工作的。Jadi hari ini kita sebagai pelayan-pelayan penuh masa, kita melayani Tuhan Yesus. 我们的老板，我们的主人是主耶稣，而不是信徒。Bos kita, Tuhan kita ialah Tuhan Yesus, bukan pemercaya. 我们是神的仆人，我们不是人的仆人。Kita adalah hamba Allah, bukan hamba si anu. 所以我在读这个，他们用这个举祭摇祭，它有很深的意涵在里面。Jadi apabila saya sendiri baca persembahan unjukan, persembahan khusus, begitu bermakna sekali kalimat itu. 我们今天是要感谢神，而不是感谢人。Jadi hari ini kita bersyukur kepada Allah, bukan bersyukur kepada sesiapa. 好，抱歉哈，今天花了一点时间，单位给时间哈。那我们今天的课程就上到这边哈。Sampai di sini kuliah kita, minta maaf, lepasi masa. 好，明天我们就要从这个第八章开始讲了哈。Besok kita akan mulakan dari pasal 8. 好，我们在结束之前，我们要做感谢的祷告。Mari kita panjatkan doa syukur.